Allahu Allahu Allah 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 Allahu Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, jadi kita sudah dapat kepahaman yang jelas bahawa kedudukan ilmu dan amalan tasawuf ini tidak boleh diragukan dalam Islam. Tasawuf memang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan telah pun diistihadkan oleh ulama tasawuf sendiri. Ilmu tasawuf ini usaha mengistihadkan ilmu tasawuf bukan berlaku pada akhir zaman. Kita lihat sejarah, usaha istihad ulama Islam di bidang tasawuf. Misalnya lah, saya ambil satu contoh. Di kurun yang kedua sampai akhir kurun kedua sampai awal kurun yang ketiga Hijrah, di dalam bidang fiqh ada seorang mujtahid yang terkenal, yaitu Imam Ahmad Ibn Hanbal, yang meninggal dunia tahun 241 Hijrah. Di zaman yang sama, seorang sufi yang terkenal, yaitu Syekh Abu Haris Al-Muhasibi, beliau telah melakukan ijtihad di bidang tasawuf. Abu Haris Muhasibi meninggal dunia pada tahun 243 Hijrah. 2 tahun sesudah wafatnya Imam Ahmad Ibn Hanbal, maka Abu Haris Muhasibi meninggal. Abu Haris Muhasibi banyak menghabiskan masa berijtihad di bidang ilmu tasawuf, sehingga beliau menghasilkan berbagai karya dalam tasawuf. Antara kitab beliau yang terkenal ialah Ar-Ri'ayah li Huquqillah, dan satu lagi Risalatul Mustarsidin. Risalatul Mustarsidin. Dua kitab ini masih diperlukan oleh mereka yang belajar ilmu tasawuf sampai sekarang. Kitab Ri'ayah li Huquqillah adalah satu kitab antara kitab-kitab tasawuf yang awal, ditulis oleh Abu Haris Muhasibi. Begitu juga buku yang kedua tadi, dan buku-buku beliau yang lain dalam bidang tasawuf masih wujud sampai sekarang, kita boleh baca. Jadi bagaimana kita nak mula ilmu tasawuf ini? Usaha mengistihadkan ilmu tasawuf pun hampir sezaman, selari dengan usaha istihad di bidang-bidang ilmu yang lain. Lalu selepas Abu Haris Muhasibi, kita temui Abu Yazid Al-Bustami, meninggal dunia 262 Hijrah. Zaman itu juga, abad ketiga itu juga, kita temui seorang ulama tasawuf yang terkenal. Siapa dia? Yaitu Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi, yang meninggal dunia tahun 297 Hijrah. Guru beliau Siri Sukti. Dan begitulah sampai kepada Rasulullah SAW. Hasan Basri yang meninggal dunia tahun 110 Hijrah pun dikira dia seorang yang beramal dan menumpukan usaha di bidang ilmu tasawuf. Jadi ilmu tasawuf ini, kedudukan ilmu tasawuf dalam Islam tak boleh kita nak pertikaikan. Wajib kita imankan. Kalau kita menolak wujudnya ilmu tasawuf dalam Islam atau menegaskan ilmu tasawuf ini tak ada dalilnya dalam Quran dan Sunnah, itu memang menyalahi apa yang hakikat yang sebenar. Kebenaran ilmu tasawuf ini juga kita boleh telitikan dah menerusi kaedah-kaedah lain. Dan kalau kita lihat
hasil tulisan ilmu tasawuf ini, ya, maksud saya buku-buku yang ditulis oleh ulama tasawuf kalau dibanding dengan buku-buku di bidang lain yang ditulis oleh ulama di bidang masing-masing, seperti tafsir ke, seperti hadis ke, seperti fiqh ke, kitab-kitab tasawuf tidak kurang banyaknya. Ya. Kitab tasawuf ini melambak-lambak, ya, berluri-luri. Itu bahasa kita lah. Ya. Bahasa orang sekarang, bila berluri-luri itu maknanya terlalu banyak. Macam mana kita nak tolak kitab tasawuf ini? Jadi wujudnya kitab tasawuf yang sudah dikarang mulai lagi akhir abad kedua sampailah sekarang, itu membuktikan memang ilmu tasawuf itu ada. Bukan ilmu tasawuf itu bukanlah ilmu yang diada-adakan, ilmu yang ditiru daripada agama lain, sebagaimana yang pernah diutarakan oleh orientalis, diutarakan oleh orang-orang Islam, ulama setengah cerdik pandai Islam yang terpengaruh dengan pandangan orientalis, bahawa kononnya ilmu tasawuf itu adalah hasil tiruan setengah orang Islam terhadap amalan agama lain, terutama agama Kristian, agama Yahudi, agama Hindu, ya. Itu tidak betul. Baik, jadi sekarang kita lihat, ya, bagaimana ilmu tasawuf, ilmu dan amalan tasawuf ini bila kita amalkan akan memudahkan kita, menjayakan usaha kita dalam meningkatkan akidah dan ibadat. Kita telitikan saja hadis Nabi tentang ihsan. Kita pahami, kita telitikan, kita renungkan sedalam-dalamnya. Renungan, tinjauan kita bukan ikut suka hati kita, tapi tinjauan dan renungan kita mestilah kita berpandu kepada pandangan ulama, terutamanya ulama hadis. Ada seorang ahli hadis yang bernama Syekh Ibnu Rajab Al-Hambali. Ibnu Rajab Al-Hambali ini seorang ahli hadis, tak salah saya beliau meninggal dunia tahun 795 Hijrah. 795 Hijrah. Minta maaf kalau salah, ya. Tapi sepanjang yang saya ingat, Syekh Ibnu Rajab Hambali ini meninggal dunia tahun 795 Hijrah. Beliau ada menulis beberapa buah kitab mengenai hadis. Antara kitab hadis yang beliau tulis bertitel Jami'ul Ulum wal Hikam, dan kitab ini sudah pun diterjemahkan ke bahasa Malaysia dengan tajuk Himpunan Ilmu dan Hikmah. Kita boleh dapati di dalam pasaran. Ibnu Rajab Hambali dalam kitab ini, dalam kitabnya ini Jami'ul Ulum wal Hikam, beliau menegaskan, beliau menjelaskan mengenai hadis ihsan. Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Hadis ini selalu kita dengar. Ustaz-ustaz kita pun selalu baca. Tapi jarang kita dapat mendengar penjelasan maksudnya yang sebenar, hakikat yang sebenar tentang ihsan. Tapi apabila kita berpandu kepada pandangan Ibnu Rajab Hambali, kita akan dapat memahami
dan renungan kita akan dapat kesimpulan yang betul. Ibnu Rajab Hambali ketika menjelaskan hadis ihsan ini, beliau membagikan hadis ini kepada dua bahagian. Atau dengan kata lain, beliau telah melihat hadis ini ada dua tahap. Dilihat dari perjalanan seorang mukmin, zahir dan batin, perjalanan seorang mukmin kepada Allah. Ada dua tahap. Kata beliau, tahap yang pertama ialah apa yang Rasulullah sebut, al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu. Ini tahap permulaan. Orang yang sampai ke tingkat ihsan, Rasulullah gambarkan orang yang mula-mula sampai di tahap pertama ihsan, orang tersebut akan mengalami pengalaman rohani yang hebat, yaitu seolah-olah ketika itu dapat melihat Allah, ka'annaka tarahu. Apa yang dimaksudkan beribadat kepada Allah seolah-olah melihatnya? Ini tak ada orang yang dapat memberi penjelasan dengan sejelas-jelasnya. Sebagai kalau kita tak ada ulama yang tak ada orang yang boleh menjelaskan maksud anta berdallah ka'annaka tarahu ni. Tak ada. Saya tak pernah berjumpa buku-buku yang menerangkan sejelas apa yang diterangkan oleh Ibnu Rajab Hambali dalam kitabnya yang tersebut tadi. Kata Ibnu Rajab Hambali, bila seorang mukmin itu sampai ke tingkat ihsan, maka orang tersebut akan dapat pengalaman rohani seolah-olah melihat Allah. Kata beliau, ketika itulah Allah Subhanahu Wa Taala tingkatkan ilmu orang tersebut daripada ilmu kepada ma'rifatullah, daripada ilmu kepada ma'rifah, daripada ilmu biasa kepada ilmu yakin, daripada ilmu yang pada akal kepada ilmu yang di dalam hati. Ini kita nak tahu juga ilmu yang macam mana. Ilmu akal, yang di akal tu ilmu apa, yang di hati itu ilmu apa. Kita boleh dapat pencerahan tentang ilmu di akal, ilmu di hati ini dengan menggunakan sebuah hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-ilmu ilmani. Ilmu itu dua. Makna kata Nabi, ilmu tentang Islam ni ada dua. Ilmun sabitun fil qalbi fadzaka ilmu nafi. Satu ilmu itu yang tetap di dalam hati, yang sabit di dalam hati, yang sebati di dalam hati, itulah ilmu nafi. Wa ilmun fil lisan. Satu lagi ilmu di lidah. Fadzaka hujjatullah ala ibadihi. Ilmu di lidah itulah yang Allah akan jadikan ukuran seseorang itu, kalau baik dimasukkan ke surga, kalau jahat dimasukkan ke neraka. Jadi ilmu di lisan inilah ilmu yang dipada akal. Ilmu dalam hati itulah ilmu dalam hati, itulah ilmu dalam hati. Itulah ilmu yakin. Itulah ilmu hakikat. Itulah ma'rifah. Allah SWT berfirman dalam Quran dan surat At-Takatsur, Bismillahirrahmanirrahim, kalla law ta'lamuna ilmal yakin latarawunnal jahim
Wahai gurungan manusia yang sibuk asyik mengumpul dunia, lupakan akhirat, lupakan surga dan neraka. Sekiranya kamu ada ilmu yakin, nescaya kamu nampak neraka. Kalla law ta'lamuna ilmal yakin la tarawunnal jahim. Memang ada di antara sahabat yang pernah nampak neraka, nampak surga. Dalam riwayat yang kita temui ialah antaranya Abu Bakar, Khandalah, Harithah bin Malik. Harithah bin Malik, betul. Kalau kita dikurniakan oleh Allah ilmu yakin, satu masa kita akan dapat melihat surga dan neraka dengan kehendak Allah, bukan kehendak kita. Sebab apabila Rasulullah bertemu dengan seorang sahabat bernama Harithah, Rasulullah bertanya kepada Harithah bin Malik, "Kaifa anta ya Harithah? Macam mana imanmu ya Harithah?" Harithah menjawab, "Amantu billah haqqan ya Rasulullah." Aku beriman sampai kepada hakikat iman ya Rasulullah. Lalu Rasulullah bertanya kepada menyoal Harithah, "Ya Harithah, inna likulli syai'in haqiqatan. Wa ma haqiqatu qaulika?" Ya Harithah, tiap-tiap satu itu ada hakikat. Apakah hakikat pengakuanmu bahawa engkau beriman sampai pada hakikat iman sebenar? Maka Harithah bin Malik dia kata, "Azabat nafsi anid dunya ya Rasulullah." Ya Rasulullah, nafsu aku ni macam tak mau dunia, lari daripada dunia. Tak ada nafsu untuk dunia ni. Siang-siang aku puasa, malam aku berjaga. Wa atmatu nahari wa ashartu layali. Ya Rasulullah, sehingga kadang-kadang aku macam nampak ahli surga sedang menikmati berbagai nikmat yang Allah kurniakan, dan aku kadang-kadang nampak ahli surga sedang disiksa dalam neraka. Apa kata Rasulullah? Rasulullah kata, "Sadaqta anta ya Harithah fa'alzim." Betul lah kalau gitu ya Harithah, imanmu sampai pada hakikat iman. Jadi Harithah bin Malik ini dikurniakan oleh Allah ilmu yakin. Sebab itulah dia nampak, dikurniakan oleh Allah nampak surga, nampak neraka. Kalla law ta'lamuna ilmal yakin la tarawunnal jahim. Tapi hendaklah kita ingat, nampak surga neraka, nampak resi-resi Allah ini apabila Allah kehendaki saja. Sebab Rasulullah berpesan pada Abu Bakar dan juga Khandalah, "Ya Abu Bakrin wa ya Khandalah, as-sa'ata as-sa'ata." Wahai Abu Bakar, wahai Khandalah, engkau nampak surga neraka ni hanya berlaku pada ketika Allah kehendaki saja. Kalau Allah tak kehendaki, tak boleh nampak. Jadi orang yang ada ilmu yakin bukan sentiasa nampak surga neraka, bukan sentiasa nampak perkara gaib, tidak. Bila Allah kehendaki, sebab Rasulullah kata, as-sa'ata ya Khandalah. Maknanya pada waktu yang Allah tentukan kehendaki saja barulah berlaku, baru nampak. Jadi kata Ibnu Rajab Hambali tadi, apabila sampai tahap yang pertama, tingkat ihsan itu, orang tersebut akan mengalami seolah-olah melihat Allah. Ketika itulah kata Ibnu Rajab Hambali, orang tersebut ilmunya itu ditingkatkan daripada ilmu di lidah, di akal, kepada ilmu di dalam hati. Ilmu yakin, ilmu dalam hati ini ilmu yakin. Orang yang diberi ilmu yakin ni disebut muqinun. Dalam surah Baqarah ayat yang berapa tu? Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Dan dengan hari akhirat itu mereka yakin. Yuqinun lain maknanya dengan yu'minun. Yuqinun.
Yuqinun itu ialah orang yang diberi oleh Allah ilmu yakin, maka dia dari muqinun. Nabi Ibrahim, kalau kita lihat sejarah Nabi Ibrahim alaihissalam, kita nampak dengan jelas dua tahap ilmu, pada akal dan ilmu di dalam hati. Ilmu biasa pada akal, dan satu lagi ilmu yakin. Ya. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, wa idh qala Ibrahimu Rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin yatma'inna qalbi. Ingatlah kamu ketika Ibrahim alaihissalam munajat kepada Tuhannya Allah dengan menyebut, ya Allah, tunjukkanlah kepada aku bagaimana engkau menghidupkan orang yang mati. Maka Allah tanya kepada Nabi Ibrahim, Allah Maha mengetahui, tapi untuk pengajaran pada manusia, untuk panduan pada kita, maka Allah tanya, awalan tu'min, wahai Ibrahim, adakah engkau tidak beriman bahawa aku boleh menghidupkan orang yang mati? Nabi Ibrahim menjawab, bala, bahkan ya Allah, aku beriman, kerana aku telah engkau kurniakan ilmu. Ilmu apa? Tentang kodrat dan iradahmu, bahawa dengan kodrat iradahmu engkau boleh menghidupkan orang mati. Tetapi kalau engkau tunjukkan bagaimana engkau menghidupkan orang yang mati, maka dapatlah menjadikan hatiku ini mutmainnah. Kenapa? Kerana bila ditunjukkan bagaimana Allah menghidupkan yang mati, maka meningkatlah ilmu Nabi Ibrahim daripada akal dalam hati, maka ilmunya dinamakan ilmu yakin. Tapi kita tak perlu cerita bagaimana Nabi Ibrahim disuruh memelihara 4 ekor burung, dah jinak, lalu disembelih, lalu dicincang halus-halus, kemudian Allah hidupkan balik, burung-burung itu terbang dan dapat dilihat. Tapi tumpuan kita bukanlah kejadian burung yang sudah mati, hancur tadi, hidup terbang semula. Bukan itu. Tumpuan kita, pandangan kita, renungan kita ialah apa yang telah berlaku di dalam hati Nabi Ibrahim. Inilah yang Allah sebut apa yang berlaku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Demikianlah kami perlihatkan dalam pandangan hati Ibrahim alaihissalam rahsia-rahsia kami di alam malakut, di langit dan di bumi, supaya Ibrahim alaihissalam menjadi salah seorang muqinin. Jadi Allah Ta'ala bukakan berbagai hijab, kasapkan berbagai hijab yang menutupi pandangan hati, pandangan roh Nabi Ibrahim. Maka pandangan hati, pandangan roh Nabi Ibrahim nampaklah rahsia-rahsia Allah yang tersirat dalam kejadian di langit dan di bumi. Dengan itu, maka ilmu Nabi Ibrahim tentang kodrat iradah Allah, sifat-sifat Allah pada akal meningkat ke dalam hati, jadi ilmu yakin. Sebab itulah disebut di akhir ayat itu waliyakuna minal muqinin, supaya Nabi Ibrahim alaihissalam menjadi salah seorang muqinin. Yang selalu kita dengar mukminin. Mukminin dengan muqinin lain. Setiap muqinin dia mukmin, tapi bukan semua mukmin dia muqin. Kalau seorang itu ada dikurniakan oleh Allah ilmu dalam hati, ilmu yakin, dia ada ilmu biasa, ilmu pada akal. Tapi bukan semua orang yang ada ilmu pada akal, pada lidah tadi, dia ada ilmu yakin. Jadi dengan ini apa yang dimaksudkan oleh Ibn Rajab Hambali, bila seseorang itu sampai ke derajat ihsan tahap yang pertama, dengan sendirinya ilmu orang itu tadi, orang tersebut tadi ditingkatkan oleh Allah daripada ilmu pada akal. Ilmu pada akal ni, kalau ilmu mengenal Allah berdalil dengan dua dalil. Dalil nakli, ayat-ayat Quran, hadis-hadis Nabi, hadis kursi, dan dalil akli. Tetapi seperti Nabi Ibrahim tadi, bila ditingkatkan ilmunya ke dalam hati,
Nabi Ibrahim dikurniakan oleh Allah apa tadi ilmu yakin menerusi dalil yang ketiga, iaitu dalil yang dimusyahadahkan oleh pandangan hati, pandangan roh Nabi Ibrahim. Wa kadzalika nuri, dan demikianlah kami memperlihatkan di mana? Dalam pandangan mata hati basirah Nabi Ibrahim atau roh, pandangan roh Nabi Ibrahim. Inilah dinamakan ayatun masyhudah, dalil-dalil yang dimusyahadahkan oleh roh atau pandangan hati. Jadi ilmu yang dilimpahkan oleh Allah ke dalam hati itu adalah merupakan peningkatan ilmu di dalam akal ke dalam hati. Kalau di akal ilmu, kalau sampai ke hati ilmu yakin atau ma'rifatullah, atau juga ilmu laduni, atau juga dinamakan ilmu hakikat, dan ilmu dzauqi, ilmu kasyaf. Inilah yang dimaksudkan semuanya. InsyaAllah nanti saya akan terangkan ilmu laduni. Jadi dengan sendirinya, berdasarkan pada pandangan Ibnu Rajab Hambali, bila seorang sampai derajat ihsan, maknanya dengan tasawuf lah tu. Ya. Pada tahap yang pertama, ilmu orang tersebut ditingkatkan oleh Allah daripada ilmu biasa dalam akal kepada ilmu yakin dalam hati. Itulah juga dinamakan ma'rifah. Maka karena itu kata Ibnu Rajab Hambali, orang yang sampai ke tingkat ihsan di tahap pertama ini dilihat dari sudut ilmu, Allah Subhanahu Wa Taala telah tingkatkan ilmunya daripada ilmu pada akal kepada ilmu di dalam hati dan roh. Ditambahkan satu lagi dalil Allah, iaitu ayatun masyhudah. Inilah dinamakan iman musyahadah. Ini kan jelas bagaimana ilmu dan amalan tasawuf itu berperanan meningkatkan akidah. Jadi kerana itu kata Ibnu Rajab Hambali, orang tersebut oleh kerana dikurniakan Allah ma'rifah, dikenali dengan title Arif Billah. Arif Billah. Kita gunakan arif ni pada hakim-hakim yang arif. Bukan tak boleh kita muliakan, kita sanjung, kita letakkan pada tempat yang mulia hakim-hakim ni. Tapi dari segi apa ni Islam, dari segi tasawuf tak kenalah. Sebab arif itu orang yang digunakan, yang telah dikurniakan Allah makrifah, iaitu apabila sampai ke tingkat ihsan. Tingkat ihsan ni tingkat tasawuf, dinamakan orang ni arif billah. Kalau menurut pandangan seorang ahli hadis, Ibnu Hajar, Al-Hafiz Ibnu Hajar, unsur makrifah ini sangat penting. Seorang wali Allah, kata Ibnu Hajar, dari sudut ilmu mesti dia ada makrifah. Kalau seorang itu tak ada makrifatullah, dia bukan wali. Sebab itu Ibnu Hajar Hambali, seorang wali itu ada 3 syarat. Pertama, dari sudut ilmu mesti dia seorang yang dikurniakan Allah makrifah. Yang kedua, dia taat kepada Allah. Yang ketiga, sentiasa menjauhkan yang dilarang oleh Allah. Arif billah, al-muwadib li ta'atillah, al-mujtanib anil maksiatillah. 3. Jadi kita nampak di sini bagaimana ilmu tasawuf itu mainkan peranan meningkatkan, menyempurnakan akidah seorang, daripada alim menjadi sebagai arif, daripada alim menjadi arif. Ada setengah riwayat lah, tak tahulah, tapi dalam tasawuf riwayat ini digunakan. Ada sebuah hadis Nabi, tarak hadis ini saya tak tahulah maudhu' ke, palsu ke, lemah ke, dhaif ke, sahih ke, hasan, tak tahu. Tapi dalam pembacaan saya, banyak saya temui dalam kitab-kitab tasawuf. Apa dia? Rasulullah pernah menyebut begini, ana a'rafukum billah wa asuddakum khaufan minhu
wala adri ma yaf'alu bi wala bikum. Antara kitab yang saya temui ialah dalam kitab Iqadul Himam, syarah pada Hikam. Ya. Dalam kitab Iqadul Himam ini disebut, ya, ada disebutkan, ana a'rafukum billah wa asuddakum khaufan minhu wala adri ma yaf'alullah wa bi wala bikum. Aku adalah orang yang paling arif terhadap Allah di kalangan kamu, dan aku adalah orang yang paling takut kepada Allah di kalangan kamu. Tapi aku tak tahu nasib aku di akhirat nanti. Begitu juga nasib kamu, walaupun kamu umat aku menjadi orang-orang mukmin. Yang apa yang saya ajak pendengar semua ialah kalimah a'raf. Ana a'rafukum billah. Aku adalah orang yang paling banyak makrifah di kalangan kamu. Maknanya Nabi itu adalah seorang Nabi dan Rasul yang dikurniakan oleh Allah makrifah yang paling lengkap. Memang munasabah. Sebab kita tengoklah perjalanan Rasulullah dalam mengenal Allah. Antaranya yang tak dikurniakan kepada manusia lain ya Isra' dan Mi'raj. Tujuan asas Rasulullah di Isra' Mi'raj kan ialah untuk ditingkatkan ilmunya ini, dibanyakkan makrifahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi, ya. Sampailah tujuan, ya, linuriyahu min ayatina. Linuriyahu min ayatina. Itulah tujuan Rasulullah di Isra' Mi'raj kan. Linuriyahu, supaya kami perlihatkan dalam pandangan mata dan pandangan hati, pandangan roh Muhammad SAW sebahagian daripada ayat-ayat kami yang tak boleh dipelajari, tak boleh ditimba tanpa di Isra' Mi'rajkan. Sebab itu hasil tujuan Nabi ditingkatkan ilmu ni kepada makrifah ni telah dapat dicapai, disebut dalam surah An-Najm. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kadzdzabal fuadu ma ra'a. Ya, Nabi Muhammad itu dikurniakan oleh Allah ilmu dalam perjalanan pergi balik Isra' dan Mi'raj, dan apa saja yang dilihat oleh mata kepala dapat dilihat oleh pandangan hati. Disimpulkan lagi, bismillahirrahmanirrahim. Qad ra'a min ayati rabbihil kubra. Qad ra'a min ayati rabbihil al-kubra. Sesungguhnya Muhammad itu telah pun dapat melihat tanda-tanda kebesaran Tuhannya Allah dengan pandang mata secara zahir dan pandang hati, pandang roh secara batin. Jadi kan jelas, ya, daripada penjelasan Ibn Rajab Hambali, bila kita sampai ke tingkat ihsan tahap yang pertama, dan kita jangan lupa tahap ihsan ini, ihsan itu tasawuf. Maknanya tahap tasawuf peringkat pertama. Akidah orang itu, ya, akidah orang itu, ilmu orang itu tentang Allah ditingkatkan daripada ilmu kepada makrifah. Ya, daripada ilmu kepada makrifah. Jadi kita nak tahu apa beza ilmu dengan makrifah ni. Walaupun tadi saya dah bayangkan, ilmu ni pada akal. Ilmu itu boleh diusahakan, boleh dipelajari dalam kelas. Macam ini, kuliah ini ilmu lah. Ya. Sebab itu ilmu termasuk dalam perkara-perkara kasbiyah, perkara-perkara yang diusahakan. Adapun makrifah tempatnya dalam hati. Bukan dapat dipelajari gitu. Tak ada siapa yang boleh memberi makrifat kecuali Allah. Allah limpahkan secara terus. Itu dinamakan laduni. Itu dinamakan wahbi. Makrifah ni secara wahbi, kurniaan terus dalam hati, limpahan terus dalam bil faidi, limpahkan terus dalam hati. Setelah hati itu dibersihkan oleh Allah, dibukakan berbagai hijab. Inilah yang dimaksudkan oleh Imam Syafi'i dengan kata-kata yang terkenal. Man arada an yaftahallahu qalbahu wa yarzuqu al-ilma
fa'alahi bil khilwati wa taqlilil aqli wa tajnibi sufaha wa ba'dil ulama alladzina laisa lahum insafun wala adabun. Kata Imam Syafi'i, siapa yang mau pintu hatinya, hijab hatinya dibukakan oleh Allah, dikasapkan oleh Allah, lalu Allah limpahkan ilmu ke dalam hatinya, wajiblah di atasnya berkhalwat, beruzlah, berkhalwat dengan beramal dengan amalan tertentu, ya. Menyedikitkan makan, menjauhkan diri daripada orang-orang yang jahil, dan sebahagian ulama, yaitu ulama yang ikutkan nafsu dan ulama yang tak ada adab. Ini Imam Syafi'i kata, ya. Jadi itulah kita nampak, ya, daripada keterangan Ibn Rajab Hambali tadi, peranan ilmu tasawuf atau ilmu ihsan itu ialah meningkatkan ilmu seorang itu daripada ilmu biasa, pada akal kepada makrifah di dalam hati. Cukup jelas. Maknanya tanpa ilmu tasawuf orang tak boleh nak dapat usaha macam mana pun tak boleh, tak akan berjaya untuk mendapatkan makrifah tanpa ilmu tasawuf. Hanya menerusi ilmu tasawuf, amalan tasawuf saja. Kerana ini telah ditegaskan oleh Allah, al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu. Ihsan itu ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Kalau kita telitikan dengan kata-kata ulama lain, kata-kata ulama lain seperti ulama tasawuf lain seperti Syekh Najmuddin Kubra. Syekh Najmuddin Kubra ni dia kata begini, kita boleh lihat juga ini peranan tasawuf dalam meningkatkan akidah. Kata Syekh Najmuddin Kubra ni dia meninggal dunia tahun 618 Hijrah. Dia guru kepada seorang ahli tafsir, seorang ahli ilmu kalam yang terkenal, Syekh Fakhrul Razi, yang meninggal dunia 606 Hijrah. Gurunya meninggal dunia 618 Hijrah. Syekh Najmuddin Kubra dia kata begini, as-sari'atu kas-safinati wat tariqatu kal bahri wal haqiqatu kad-durri faman arada ad-durra raqiba as-safinata fasar'a fil bahri liyasila ad-durra. Ini kata-kata Najmuddin Kubra ni juga ada kaitannya yang rapat dengan ilmu tasawuf. Kata beliau, syariat itu seperti kapal, tarekat itu seperti lautan, hakikat itu seperti mutiara di tengah-tengah lautan. Siapa yang mau mutiara hakikat, wajiblah dia naik kapal syariat, belajar di lautan tarekat supaya dapat mutiara hakikat. Di sini apa yang dimaksudkan oleh beliau syariat? Yang dimaksudkan oleh beliau syariat itu ialah anta'budallah, ilmu fiqhnya dan ilmu tauhidnya. Anta'budallah kata Rasulullah, al-ihsan anta'budallah, itulah syariat. Ka'annaka tarahu, itulah hakikat. Jadi nak sampai hakikat mestilah belajar di lautan tarekat. Tarekat itu ialah amalan tasawuf. Tarekat itu ialah amalan yang sangat penting, amalan yang asas dalam ilmu tasawuf. Orang yang belajar tasawuf tak belajar tarekat, belajar ilmunya, dia tak beramal. Ya. Satu masa dulu orang menyangka, ya dulu ni bukan lama sangat, tahun 70-an, 80-an, orang menyangka tarekat itu lain, tasawuf lain, sedangkan sebenarnya tarekat itu ialah amalan yang asas dalam ilmu tasawuf. Saya tegaskan lagi para pendengar sekalian, tarekat itu ialah amalan yang sangat penting, yang sangat asas dalam ilmu tasawuf. Kalau seorang yang belajar tasawuf tidak bertarekat, berarti dia belajar ilmunya, dia tak beramal.
Misalnya dalam tasawuf diajar supaya membuang semua sifat-sifat yang tercela. Tahalli. Sifat-sifat tercela mesti dibuang. Kemudian hiaskan dengan sifat-sifat terpuji. Itu bukan kerja kita. Itu kerja Allah. Allah yang membuangkan sifat-sifat buruk digantikan dengan sifat-sifat baik. Caranya macam mana? Kita bertarekat. Ya. Bila kita bertarekat, kita berzikir, dengan zikir itulah Allah akan buangkan semua yang buruk dalam hati kita. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zaqal batil innal batila kana zauqa. Ya Muhammad, kau katakanlah apabila datang yang hak, ya, kita berzikir, hati kita itu tertumbuh pada Allah, Allah saja dalam hati kita, maka segala yang batil, segala yang buruk akan dikeluarkan oleh Allah, dan yang hak, yang benar itu, yang baik akan tertanam dalam hati kita. Inilah yang dinamakan tarekat. Jadi kata Syekh Najmuddin Kubra, tarekat itu seperti lautan. Siapa yang mau mutiara hakikat, mestilah naik kapal syariat, lalu belayar di lautan tarekat. Tarekat itu ialah satu amalan yang penting dalam ilmu tasawuf. Bila beramal terus saja, akhirnya sampai kepada hakikat. Hakikat inilah yang Rasulullah sebut, anta budallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sebab itulah ilmu tasawuf dinamakan ilmu hakikat. Ilmu ihsan, ilmu hati, dan sebagainya. Jadi kata Syekh Najmuddin Kubra, dah naik kapal syariat, belayar di lautan tarekat. Kita bertarekat, kita berzikir saja berhari-hari, berbulan-bulan. Ini belayar. Akhirnya disampaikan Allah pada hakikat, sampai ke tingkat ihsan. Hakikat itu. Ketika itulah dapat mutiara hakikat. Apa dia? Tadilah makrifah. Makrifah itulah mutiara hakikat. Makrifatullah. Cuma Syekh Najmuddin Kubra dia gunakan kalimah mutiara. Ini supaya kita dapat memahami ungkapan beliau tu. Ya, belayar, naik kapal syariat, belayar di lautan tarekat, barulah kita sampai pada hakikat. Maknanya kita sampai pada tingkat ihsan. Ketika itulah kita dapat mutiara hakikat, kita akan dikurniakan Allah makrifatullah. Ya, makrifatullah itulah mutiara hakikat. Cukup jelas. Jadi orang yang sampai ke tingkat ihsan di tahap pertama ni, kata si Ibnu Rajab Hambali, dia kata orang tersebut digelarkan arif billah. Tetapi ketika itu juga ada kekurangan orang yang baru dikurniakan oleh Allah makrifatullah ni. Anta budallah ka'annaka tarahu, ada kekurangannya. Kekurangannya apa? Sifat kehambaan orang tersebut tidak sempurna. Kenapa tak sempurna? Karena seorang yang berada dalam keadaan seolah-olah melihat Allah, orang tersebut sedang difanakan oleh Allah. Orang tersebut sedang difanakan oleh Allah. Orang yang sedang difanakan ini biasanya dia tidak melakukan apa yang Allah suruh. Sebagai contohlah, orang difanakan tidak melakukan apa yang Allah suruh, yang Allah perintah. Ialah Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi itu bagaimana yang kita maklum, tinggal di gua itu selama 309 tahun. Mereka difanakan. Selama 309 tahun mereka tak buat apa yang Allah suruh. Macam mana nak buat? Dia fana. 309 tahun itu dirasakan hanya satu malam saja, setengah malam saja. Itulah namakan fana. Allah lipatkan. Masa 309 tahun itu menjadi hanya macam satu malam atau setengah malam. Macam kita tidur. Kita tidur dalam pukul 10, bangun-bangun besok pukul 6 pagi. Macam itulah.
Selama tidur kita tak ada buat apa yang Allah suruh. Kan? Ashabul Kahfi begitu. Jadi orang yang sedang berada di tingkat ihsan, anta budallah ka anaka tarahu, orang tersebut kata Ibnu Rajab Hambali sedang difanakan. Maka dia orang yang sedang difanakan ini sifat kehambaannya kurang. Sebab itu orang tersebut digelarkan arif billah an-naqis. Orang yang arif billah karena dikurniakan Allah ma'rifatullah, tapi nakis karena sifat kehambaannya tak sempurna. Lalu beliau menegaskan, apabila ihsan ini sampai tahap yang tertinggi, tahap yang kedua yang penghabisan yaitu yang tertinggi, Rasulullah menyebutkan fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kita pastikan apa maksud Rasulullah? Fa in lam takun tarahu. Maksud Rasulullah, orang yang difanakan ketika itu dia merasa seolah-olah melihat Allah, maknanya dia rasa wujudnya Allah, itu akan berakhir. Maknanya orang yang difanakan oleh Allah ni dalam masa tertentu dan ada akhirnya. Kalau Ashabil Kahfi tadi selama apa? Selama 309 tahun. Nabi Uzair selama 100 tahun. Ya. Nah, Nabi Musa 40 hari, 40 malam. Begitulah orang fanakan ni ada masa-masa. Dia ada akhirnya. Fa in lam takun tarahu, sekiranya anda tidak lagi seolah-olah melihatnya, fana itu sudah berakhir. Fa innahu yaraka, anda akan terasa bahawa Allah sentiasa memantau diri anda. Ini dinamakan baqa' billah. Tahap pertama tadi, anta budallah ka annaka taru, itu istilahkan fana fillah. Fa in lam takun taru fa innahu yaraka, ini diistilahkan baqa' billah. Bila seorang itu dah keluar daripada fana, dia dalam keadaan biasa, ketika itu dia akan menjadi hamba Allah yang taat, menyempurnakan apa saja suruhan Allah, meninggalkan apa saja larangannya. Sebab itulah pada tahap kedua ini Ibnu Rajab Hambali dikata orang tersebut digerakkan arif billah al-kamil. Orang yang arif lagi kamil. Maknanya orang ini dikurniakan Allah ma'rifatullah, kamil artinya sempurna sifat kehambaan. Jadi bila sempurna sifat kehambaan, dengan sendirinya sempurna ibadatnya. Ibadatnya terbaik. Jadi arif billah al-kamil. Arif billah al-kamil. Dengan sendirinya orang tersebut jadi orang arif billah, dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah al-kamil, sifat kehambaannya sempurna. Bila sifat kehambaannya ni sempurna, berarti ibadat orang itu sempurna. Menjadi hamba Allah. Hamba sempurna, ibadatnya sempurna. Cuba kita baca ayat akhir ayat 17 hingga ayat 18 surah Az-Zumar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiril ibad alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Ayat ini, hujung ayat 17 dan ayat 18 surah Az-Zumar ini, Allah menceritakan hamba Allah yang sebenar. Hamba Allah yang sebenar yang macam mana? Yang tadilah sampai tingkat ihsan, tahap yang kedua. Fa in lam takun tarau fa innahu yaraka. Jadi seorang arif dan kamil. Arif, dia dikenalkan oleh Allah ma'rifatullah, kamil karena dia menjadi hamba Allah yang sempurna sifat kehambaannya. Jadi inilah wabassiril ibad. Ya Muhammad, kau sampaikan dah berita yang benar, lagi menggembirakan hati hamba-hambaku. Kalau engkau sampaikan kepada para hamba-hambaku, mereka akan berhati suka gembira, kerana aku akan masukkan mereka ke dalam surga Jannatul Adnin.
Lalu Allah terangkan siapa hamba-hambanya itu, alladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsana. Para hamba-Ku itu ialah mereka yang bila mendengar pengajaran Aku dalam Al-Quran, mereka lakukan dengan amalan yang terbaik. Baik dengan terbaik lain. Alladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsana. Jadi apabila seseorang itu sampai tingkat ihsan tahap kedua, diletakkan oleh Allah dalam keadaan baqa' billah, ya, orang ini arif lagi kamil. Kamil artinya sifat kehambaannya sempurna. Bila sifat kehambaannya sempurna, maka dengan sendirinya ibadatnya sempurna. Alladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsana. Mereka itulah orang-orang yang bila mendengar pengajaran Allah, mereka lakukan dengan amalan yang terbaik. Ulaika alladzina hadahumullah. Mereka itulah orang-orang yang sentiasa dapat hidayah daripada Allah. Wa ulaika hum ulul albab. Mereka itulah golongan ulul albab. Golongan ulul albab ni adalah orang-orang sufi yang sentiasa zikir dan tafakkur seperti yang Allah sebut dalam ayat 190 191 surah Ali Imran. Jadi dengan menggunakan tafsiran Ibnu Rajab Hambali, kita nampak dengan jelas ilmu tasawuf, ilmu dan amalan tasawuf itu adalah ilmu dan amalan bila diamalkan dapat membantu, memudahkan, meningkatkan akidah, ya, tadi meningkatkan ilmu itu akidah dan ibadat, ya. Kenapa? Orang tersebut bila sampai tingkat ihsan menjadi seorang arif al-kamil. Arif dikurniakan Allah ma'rifatullah, ditingkatkan ilmunya, ditingkatkan akidahnya, tauhidnya, sehingga orang tersebut betul-betul berjaya menjadi seorang muwahhid, seorang yang mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dari segi uluhiyahnya, dia taat hanya kepada Allah, dan rububiyahnya menyerah diri kepada Allah, tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian al-kamil. Al-kamil artinya sifat kehambaannya sempurna. Bila sifat kehambaan sempurna, ini berarti ibadat orang itu sempurna. Itulah dalilnya akhir ayat 17 disambung dengan ayat 18 surah Az-Zumar. Tuan-tuan boleh tengoklah dalam Quran. Jadi dengan keterangan ini, ya, yang berkisar pada hadis al-ihsan, kita nampak bahawa ilmu tasawuf itu adalah satu-satunya jalan yang bila kita pelajari, amalkan, insya-Allah akan meningkatkan akidah kita dan ibadat kita sebagaimana yang saya terangkan tadi. Dan selain daripada tinjauan kita di sudut ini, kita boleh lihat dari sudut-sudut yang lain yang mungkin nanti tuan-tuan boleh tanya, jadi setakat ni sajalah tinjauan kita, ya, bagaimana ilmu tasawuf, ilmu dan amalan tasawuf itu pertama bagaimana kedudukannya dan bagaimana pentingnya peranan ilmu dan amalan tasawuf itu meningkatkan akidah dan ibadat kita, ya. Jadi maknanya tanpa ilmu tasawuf seseorang itu boleh ke sampai ke tingkat ihsan? Ini sudah dijawab, ya, oleh ramai ulama dalam kitab-kitab mereka. Seorang yang tidak belajar tasawuf boleh tak sampai ke tingkat ihsan? Boleh tak dia dapat meneguhkan, memperkasakan, menjernihkan, menyempurnakan akidahnya dan ibadatnya? Maka jawapan yang diberi oleh setengah ulama tasawuf dalam kitab-kitab mereka, boleh, tetapi sangat jarang. Sangat jarang. Ini digunakan istilah dalam bahasa Arabnya nadir. Nadir itu sangat jarang. Sangat jarang. Kalau Piramli kata orang kahwin 4 itu jarang-jarang. Jarang-jarang. Kita di daerah Kuang ni, agak saya kahwin 4 pun tak ada.
Jarang-jarang. Ada tapi sangat jarang. Jarangnya seperti mana? Dalam kitab disebut seperti orang kaya kerana dia dapat loteri lah, senang. Ya. Baru-baru ni di Malaysia ada seorang remaja, ya, dia dapat apa cabutan 26 juta ke apa. Tak baca ke? Saya baca. Dia kongsi dengan ayah dia ke apa, ya. Dapat nombor apa tu? 26 juta. Tapi jaranglah orang kaya macam tu. Orang kaya kebanyakannya ni usaha ikhtiar, meniaga dan sebagainya. Termasuklah tipu, ya. Masuk curi. Kan ada di Perancis tu satu bank yang kata kebal dirompak, dirompak sampai sekarang tak selesai lagi. Perompak tu pandai, dia korek ikut lubang bawah tanah. Jadi saya fikir cukuplah, ya. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rasul salam